Okay, Assalamualaikum. Bergemui sikit sebab kat dalam toilet. Okay, siapa yang dah online, tolong share dulu eh. Siapa dah online, tolong share dulu. Okay, dah ready ke semua nak tengok live hari ni? Sampai dekat toilet pun buat live kan? Okay, sebab hari ni kita nak share macam mana cara terbaik lah. Okay, macam mana punya tajuk tu. The best way to wake up your skin on a Sunday morning. Okay, so today is a Sunday morning. Kadang-kadang Sunday morning ni time kita nak relax kan lah. So time Sunday morning juga adalah the best time of the week lah untuk kita buat rutin cuci muka seminggu sekali. Okay, because kalau hari biasa kita sibuk kerja, tak sempat lah, tak sempat nak buat rutin lama-lama pakai kelimas sebagai kan. Jadi hari ni hari Ahad adalah waktu terbaik lah. Okay, dah ready. Make sure siapa yang dah join, tolong share dulu. Kita tunggu ramai sikit ada, baru kita start. Okay. Good morning, Sa'da, Hasana. Okay, sebab kita hari ni nak cepat sikit, hari ni ada kelas dengan Tuan Izan. Okay, so hari ni, pagi tadi, Marim dah bancuh. Ni, okay? Dah bancuh kelimas baru. Ni. Sebab mana nak tunjuk kat korang kan macam mana nak pakai kan. So benda ni dia tak terlalu cair. Nampak eh? Dia tak terlalu cair. Dia macam just nice dia punya kepekatan dia. Kalau buat macam ni pun dia tak tumpah. Nampak eh? Okay, good morning everybody. Happy Sunday morning eh. Tapi untuk MJ hari ni kita ada kelas kan dengan Tuan Izan. Okay, hari-hari Ahad ni kita ni. Kita tuntut ilmu, okay. Ni eh, nampak kan konsistensi dia. Untuk hari ni, Mariam campurkan dengan lebih kurang macam semalam lah resipi dia. Mariam campur honey, apple cider vinegar, lepas tu dengan susu, dengan apa lagi eh? Satu. Itulah, basically tiga tu lah. Mariam campur dengan kelimas lah and of course. So dengan konsistensi macam ni, Mariam buat sikit je, cukup-cukup untuk pakai satu hari lah. And Mariam memang suka buat benda ni sejuk. Sebab bila dia pakai tu dia rasa macam best je. Okay, good morning everybody. Siapa yang dah ada hari ni, make sure korang share, okay. Sambil tunggu LRT, okay, jumpa kat LRT sekejap lagi. So, apa yang korang perlukan adalah satu bancuhan kelimas. Okay, sekejap je nak buat. Yang kedua adalah korang akan perlukan, oh sekejap, mari tu pun ambil satu minggu. Okay, yang kedua korang akan perlukan microfiber towel. Cakap sini Mariam dah siap-siap awak lah microfiber towel, Mariam punya vision of microfiber towel. Okay, you're going to need this microfiber towel. Kalau tak ada towel ni, boleh belilah. Okay, microfiber towel. Kalau tak nak beli yang MJ punya pun, dekat kedai luar pun banyak, ada jugalah jual. Dekat kedai macam kedai apa, DIY ke apa tak. Selalunya orang guna microfiber ni untuk cuci apa, kereta. Okay, so kita guna cuci muka lah microfiber towel. Dan siapa yang nak, kalau nak, bulan ni kita ada promo kan, kelimas dengan ni kan, kelimas dengan microfiber towel, RM85 sahaja. Sangat murah lah. Okay, so you are going to need this microfiber towel. Lepas tu, lagi best kalau ada juga face oil untuk pakai selepas kita cuci muka dengan clay mask tu. Nanti Mariam akan tunjukkan cara macam mana nak guna face oil. Okay. Okay, face oil lah. And also lagi satu adalah sabun lah. So macam, ini Mariam punya sabun lah. Sabun face oil lah. Face soap. Kita punya MG face soap. So basically memang, kalau tanya Mariam lah, memang tak ada benda lain dalam toilet ni. Benda tu je lagi satu, brush gigi dengan toothpaste. Okay. Memang Mariam tak guna benda lain. So, kalau bagi Mariam lah kan, nak buat benda ni, kadang-kadang kita duduk lama. Kalau Mariam suka duduk lama sikit dalam toilet, Mariam tak tahu dengan korang. Tapi because to me, toilet ni tempat tempat persembunyian jugalah. Okay. Because kita ada toilet yang best, wangi kan. Macam kita orang sebab memang pakai apa, lavender rose. Lepas tu adalah guna sabun yang semua. Tapi maksudnya
Bila kita kat luar, kadang-kadang anak-anak asyik nak ni dengan kita kan, nak clingy kan. Kadang-kadang bila Malin nak buat benda ke kan, especially bila nak tengok handphone, Malin suka duduk dalam toilet lama-lama. So to me, kadang-kadang toilet, duduk dalam toilet tu enjoying jugalah. Tak tahulah korang macam mana kan. Okay, so kalau korang punya pipe jenis tak ada air panas, air sejuk, korang akan perlukan satu besin air panas, air suam lah. Because macam mana kata tadi, the best way is adalah mula-mula kita basuh muka kita dengan air suam dulu kan. Sebabnya kita nak bagi pores tu terbuka lah. Kalau macam Mariam, because pipe kita orang ni ada air panas, air sejuk lah. So senang rasa tu. Okay, siapa yang dah ada, make sure korang klik share. Sebab jarang-jarang ni Mari nak buat, memang live betul tau. Nak Mari rasa dulu air panas ni pun panas. So, the first step adalah tak apa, tengoklah sampai jaga baby pun boleh. Dia relax dia kan, asal saja je pagi-pagi ahad ni. Tak ada benda-benda penting pun, saja je. Okay, first thing adalah make sure korang cuci muka dengan air panas. Okay, cuci muka dengan air panas sebab nak bagi kita punya pores tu dia macam terbuka lah. Sebab kita memang tujuan kita pakai clay mask ni, kita nak cuci pores kan. Okay, so air mana dah panas. Air ni dah panas. So first step adalah cuci muka. So I'm going to wash my face. Siapa yang dah ada tu share. Air ni memang panas tau, nanti korang tengok. Malam ni jenis kulit adalah kulit sensitif. So bila Mariam jenis pakai tele-tele dekat kulit, kulit dia akan jadi merah lah, dia akan start merah. Dan dulu Mariam sebenarnya ada sedung yang teruk. Lepas tu bila Mariam start makan vitamin and also antioxidant, macam sekarang Mariam masih makan Vivix Shakely tu. Bila Mariam makan and also Mariam makan vitamin C, dia punya tu berkurang lah. So korang akan dapat muka Mariam makan start naik merah-merah. So dia memang jadi sensitif lah. Okay. Lepas kita dah cuci muka, jangan biarkan air tu terbuka. Kita boleh lap krim lah, sebab tadi krim mask tu konsistensi tu dah just nice lah. Kalau kita tak lap muka kita, dia akan jadi macam meleleh pula, air tu dia kotor lah. Okay. Kau tak pakai satu set pun tak apa, boleh. Kau nak pakai sabun zai je pun boleh. Okay, so kita lap muka kita macam ni. Rajin pula kan Mariam nak buat pagi-pagi ahad ni, live macam ni. Okay, dah buat macam ni, sekarang korang boleh start sapukan clay mask ni lah kat muka. Okay, lepas sapu clay mask ni, dia kena biarkan tau dalam 10 minit macam tu untuk biarkan dia kering. So, ikutlah korang boleh sapu macam ni. Tengok, mana sapu macam ni. Sapu the whole face, boleh sparekan bahagian mata lah. Jangan pergi dekat sangat dengan mata. Selalunya kalau macam setengah orang, dia kata macam bawah mata dia ada apa, macam kulit dia hitam, kering, dry kan. Kadang-kadang gatal apa semua kan. Selalunya kebanyakan produk tak sesuai tau untuk letak betul-betul dekat gabung mata kan. Sebab especially kalau macam produk tu, sebab dia banyak chemical lah. Kadang-kadang sebab kulit bawah mata ni adalah kulit yang sangat nipis dan sensitif. Tapi korang boleh gunakan face powder tu memang selamat. Dan mana selalu sapu kat bawah mata. Okay, sapu macam ni. Kalau pakai set lagi best, of course lah kan. Tapi kalau nak try satu-satu dulu boleh. Especially kalau orang tu macam muka dia jenis sensitif macam Mariam kan. Awal dulu waktu pakai face oil tu muka Mariam naik jerawat juga for the first few weeks tu. Sebab muka Mariam ni memang jenis yang sensitif. Kalau jumpa apa ni, Mariam selalu pergi spa apa semua pun, orang kata kulit you ni teruknya. Baru pegang-pegang sikit dah jadi merah. Merah bertumpuk-tumpuk sebab memang muka sensitif. Okay. Itulah, Mariam pun sebenarnya pagi semalam dah pakai clay mask lah. Lepas tu, tiba-tiba terasa macam, macam nak buat live lah, nak ajar kat orang macam mana the best way untuk pakai clay mask. Okay, sebab Mariam bancuh ni dengan air, dengan susu sejuk. So, dia rasa sejuk je. Kat sini pun Mariam pakai. Sebab usually kalau orang kulit sensitif ni kat bawah ni, dia akan dia jadi macam banyak jerawat. Mana kena simpan sikit untuk husband. Sebab semalam mana ada janji dengan dia, mana nak bancuh untuk dia sekali. Okay, so pakai macam ni. Inilah muka pakai clay mask. Okay.
Bagus juga untuk menakutkan anak-anak. Okey. Ah, dah siap. Okey. Dah siap. Jadi kita akan live dengan muka marah macam ni. Harap korang bear lah, bear with it eh. Benda ni kita boleh tinggalkan selama 10 minit lah. Tunggu dia kering sikit. Lepas 10 minit tu kita boleh pakai balik, okey. So sementara 10 minit ni kita membebelah dulu kat sini kan. Siapa yang dah ada, make sure korang tekan share supaya lebih ramai dapat tahu yang kita tengah buat live kat sini. Kita tengah ajar cara macam mana nak gunakan clay mask. Okey. Lepas kita pakai clay mask ni, okey, kita akan biarkan nak buat dalam 10 minit. So 10 minit tu sebenarnya tak terasa kan, sebab bila korang main Facebook sejam pun tak perasan tu tak. So tips lah apa yang korang boleh buat adalah boleh duduk je dalam toilet tu, lepas tu main Facebook. Lepas minit ni memang tak terasa. Bila rasa macam muka dah start macam kering-kering sikit tu kan, okay, boleh cuci lah. Okay, thank you kepada yang dah share. Okay, thank you very much. Ramai yang dah share kan. Okay, thank you very much. Okay, lepas tu boleh duduk kan Facebook lah sementara tu kan. Siapa yang buat business tu, time tu korang boleh buat post pagi ni ya. Orang ingat kita macam banyak masa sangat main Facebook, tapi sebenarnya kita curi-curi masa lah. Sementara tunggu clay mask kering, sementara tunggu baju siap dalam siap basuh dalam washing machine kan. Okay, so itulah macam Mariam kata, kalau bagi Mariam lah, retreat ni memang toilet ni is a retreat. Sebab Mariam boleh lepak kat sini. Kadang-kadang anak Mariam dia akan tak datang lah, tanya banyak kali kan, ketuk-ketuk pintu kan, tanya mami buat apa, mami buat apa kan. Cakap mami tengah mandi. Okay. Lepas tu kan lepas 2-3 minit dia datang lagi, tanya mami buat apa, cakap mami tengah mandi. Okay. Lepas tu kan kadang tengok apalah mami buat lama sangat dalam toilet kan. Kita buat benda-benda macam ni. So benda ni boleh buat once a week lah. Tak payah buat selalu. Okay, because kalau kita buat selalu pakai clay mask sangat pun, nanti kulit muka kita boleh jadi kering. So macam hari tu Mariam dah cerita dah apa kebaikan oats kan dekat dalam clay mask. Because dalam kita punya detox clay mask ni dia ada oat. And oat tu sendiri memang ada sangat banyak function yang berguna untuk skin. Okay, kita boleh boleh kalau kita nak muka kita cepat cepat elok kan. Maksudnya cepat cantik, cepat flawless semua, boleh gunakan macam-macam chemicals lah untuk cantikkan muka. Lama dah start, dah siap pakai dah clay mask ni, okay? Takdelah. Boleh je join, kita ada lama, kita ada banyak lagi benda kita nak share lepas ni. Okay, kita boleh je gunakan banyak chemical sebenarnya untuk cantikkan muka. Tapi sebenarnya, of course, chemical-chemical ni kebanyakannya tak bagus lah. Ada yang harmless lah. Ada yang contohnya macam orang tanya kan, dia kata, produk engine ni cakap natural dan organic, tapi kenapa ada preservative dalam serum? Because semua orang tahu kan dalam kita punya serum ada preservative. Okay, Mariam just nak explain sebenarnya, ada certain chemicals yang harmful dekat skin, ada certain chemical yang tak harmful. In fact, kita makan pun ada chemical yang kita makan juga sebenarnya, betul tak? So, kalau produk yang water base, okay, produk water base macam serum, macam lotion, memang kena letak preservative, okay? Dia memang kena letak preservatif, sebabnya kalau kita tak letak, benda tu akan jadi berkulat dan juga dipenuhi dengan bakteria. Jadi bila kita pakai bakteria dekat bakteria ni, kita letak pula dekat skin kita memang akan start tumbuh jerawat lah, because salah satu punca jerawat adalah bakteria sebenarnya. Okay? Produk-produk yang water based memang kita akan letakkan preservatif. Tapi produk yang oil based macam face oil, kita letakkan preservative lah. And also macam kalau sabun pun kita tak letak preservative. Because the only way untuk orang pakai produk yang 100% tak ada preservative, produk water based macam serum, maksudnya dia kena bancuh serum sendiri kat rumah dan dia pakai simpan dalam fridge. Okay, tak bolehlah nak buat macam kita buat banyak-banyak, lepas tu ada shelf life semua tu, memang tak boleh lah. So sebab tu kita Mariam memang bagi tahu dekat dalam serum and also produk kita yang water based macam lotion kan, hand and body lotion, dalam tu memang akan ada preservative. Cuma kita pilih preservative yang safe. Contohnya kita tak pakai paraben. Paraben is also a preservative yang ada, bila orang buat study ada link dengan apa, cancer lah, macam
dia tak proven lah, tapi dia orang kata increase risk. Okay, kena faham yang cancer ni sebenarnya tak ada bukan dalam dunia ni, tak banyak benda dalam dunia ni yang orang boleh proven bila buat benda ni dapat jadi cancer. Dia ada banyak benda yang orang kata increase risk. Bila dia ada exposure dekat paraben, ada satu grup ni, orang dalam grup ni ada exposure to paraben, dia punya incidence rate of cancer tu tinggi. Jadi dia kata kemungkinan paraben yang menyebabkan cancer lah. So kita try to avoid benda-benda macam tu. So dalam produk MJ memang tak ada paraben, okay? Tapi preservative yang safe for skin adalah. Macam tu ada orang tanya kan, adakah? Macam cakap memang ada untuk yang produk water based lah. Tapi kita try to minimize. Sebab tu kalau macam tengok detox kelimas kita, dia datang dalam bentuk serbuk. Orang tanya kenapa korang tak nak bancuh siap-siap kelimas tu. Kita orang boleh nak bancuh, tapi kalau nak bancuh kena letak preservative. Sebab dia dah jadi air kan, jadi kita jual dalam bentuk kering. So as natural as it can be. And korang boleh gunakan benda tu buat macam-macam resipi dekat rumah. Macam Mariam pun, Mariam sendiri suka ubah-ubah resipi. Kadang-kadang kalau ada fresh fruits, Mariam akan blend fresh fruits. Mariam akan blend strawberry. Mariam pernah blend apa ni, blueberry saja kan. Campur dengan yogurt, campur dengan kemas, letak kat muka. Bau dia wangi je, rasa macam nak jilat-jilat kan. Okay. So, benda tu lah. Okay, bila lagi nak buat sale 50%? Memang tak tahu lagi bila. Tapi sekarang ni ada sale yang RM85. Tolonglah grab cepat-cepat sementara sempat. Okay, sebab kita punya sale tu memang limited. Sebab kelimas kita alhamdulillah banyak lah sekarang ni. Tapi masalah ni kita punya towel tu dah memang nyawa-nyawa ikan habis. So kalau sempat-sempat lah. Kalau dah habis stok towel tu, kita akan stok sale pula. Okay, towel dengan detox kelimas. Harga biasa kelimas tu RM80. Tapi sekarang ni kita buat promotion lah. Kelimas campur dengan microfiber towel yang ada sulam kan. Microfiber towel MJ ni dia special lah sebab kita sulam. Tengok ni kan, kita sulam ada gambar lavender semua. Dua tu RM85 sahaja. Okay, so kita punya ni masih basah lagi. Sementara tu Mariam nak cerita pasal, tapi Mariam dah start rasa dia drying up, dah start rasa macam nak gatal-gatal kat dalam tu kan. Okay, siapa yang ada kat sini, siapa yang belum share, make sure korang share dulu video ni. Kita share yang ramai. Okay, so Mariam nak cerita pasal tadi Mariam kata kalau kita nak pakai chemical boleh. Tapi sebenarnya there are many natural options lah untuk kita jaga kita punya skin. Tak payah nak depends on chemicals pun, kita ada banyak benda lah. Macam contohnya orang zaman dulu kadang-kadang, ini tips lah yang Mariam pernah dapat dulu-dulu. Diorang suka cuci muka dengan air beras. Okay, dia orang suka cuci muka dengan air beras. Lepas tu SK2 sekarang ni buat produk Pitera air beras, air basuhan beras lah. Tahu kan kalau macam orang basuh beras tu, air yang lebihan tu dia orang gunakan untuk cuci muka. Ataupun kadang-kadang dia orang suka macam cuci muka tu macam digilap dengan potongan timun. Banyaklah cara, banyak benda natural lah. So macam kalau dekat MJ, kita memang try to cari all the natural ingredients yang kita boleh gunakan untuk mencuci muka. So dia bukan ubat lah, benda ni is just a way untuk jaga kita punya kulit, jadi bagi sihat lah. Dan jaga kulit bukan daripada luar sahaja. Kadang-kadang ada orang dikata dia nak pakai satu produk yang produk tu automatic jadikan dia flawless. Okay, tapi there is no such thing as satu produk akan jadikan muka flawless saja. Because kita kena faham yang sebenarnya kulit kita ni organ. Okay, organ. Bila kita kata organ, maksudnya kulit kita ni kita boleh jaga dari dalaman dan luaran lah. Apa-apa yang kita makan, kadang-kadang ada orang dia nak semua benda tak ada preservative, dia nak benda dia punya apa, organic skincare dia ni as natural and as organic as it can be. Tapi di sini pergi makan benda-benda junk food, padahal dalam junk food tu penuh dengan chemical tu tak, penuh dengan preservative, artificial flavouring kan. Yang food lah macam makan keropok lah, apalah kan, macam keropok twisties lah, apa benda lah. Dengan pewarna ni, dengan perisa ni, dengan pengawet ni, dengan segala benda lah, dengan MSG ni, apa benda semua dalam tu. Dia makan benda tu, tapi produk skincare nak yang betul-betul ni, tak boleh. Sebab ni bila dia makan benda-benda macam tu, benda ni akan masuk dekat dalam badan dia, diserap masuk dalam darah dia. Dan darah ni akan supply nutrien dekat dia punya kulit. So bila dia supply nutrien, dia akan supply sekali toksin-toksin lah. Sebab dia sendiri dah makan banyak toksin. Okay, so waktu tu dia akan nampak kulit dia pun tak cantik. Sebenarnya orang yang kulit cantik kan, orang yang banyak minum air kosong, suka makan benda-benda yang apa orang kata real food lah. Bukannya processed food kan, macam fresh fruits, buah-buah segar kan. Dia tak banyak minum benda-benda yang tu lah.
Saya cari juga dekat Canning sebabnya saya jenis orang resdung dan kulit sensitif. Kita dekat T area ni memang akan banyak jerawat. Kalau macam dekat kening tu pun dia akan naik jerawat. Sebab tu kalau saya pakai juga dekat kening lah. Tak ada masalah kalau nak pakai dekat kening. So, dia kalau nak make sure skin kita cantik, apa yang kita makan pun kita kena sangat jaga apa yang kita makan. Jangan suka makan benda-benda merapu, benda-benda yang ada banyak pengawet, pewarna, perisa semua tu tak bagus. And banyakkan minum air kosong. Ini antara benda yang saya boleh suggest lah kalau orang tu nak nampak kulit dia nampak cantik and also nampak lebih muda, kena minum air kosong banyak-banyak. Jangan suka minum air manis. Okay? Kadang-kadang air manis, because kita sebenarnya orang tak tahu kan. Bukanlah orang tak tahu, orang tak perasan. Sebenarnya antara toksin yang berbahaya kat kita adalah gula. Gula tu bahaya tau. Nanti dia buat kencing manis. So kau tengok kan orang kencing manis kan, kulit dia macam, dia ada satu condition lah. Kita memang ada satu term kita panggil. Dia memang kulit dia akan jadi macam hitam-hitam, tak cantik. Lepas tu kadang-kadang kita tengok dekat dia punya macam leher ke pelipat ke tiap ke apa kan, jadi gelap. Dia pakai akan tu senarikan. Dia memang akan adalah benda-benda macam tu. So kena jaga betul-betul, okay. Baru nak saya baru pakai sekarang muka sangat banyak jerawat seperti melompat nak keluar dari dalam kulit. Okay. So kita tengoklah kalau memang jerawat tu banyak, try tengok dalam seminggu, dua minggu macam tu. Selalunya kadang-kadang dia waktu kita nak sesuaikan tu dia akan ada jerawat lah for few weeks. Okay. Itu saya tak tahu air sejuk ke air panas tu saya tak tahulah sebab ramai orang cakap tak bagus minum air sejuk kan. Tapi sebenarnya saya hantu air sejuk. Okay. Saya memang minum air dalam fridge. Tapi rasanya muka muda je kot. Okay. Tak tahu. Itu sebab actually macam tak ada proven apa-apa pun. Research ke apa yang cakap kalau kita minum air sejuk muka tak awet muda semua tu tak tahulah. Tapi sebab mari memang suka minum air sejuk. Okay. Kita punya ni pun dah start kering. Okay, mana nak tunjuk cara macam mana korang nak cuci muka, okay? Dia start rasa gatal. Kering dia start rasa gatal. Okay, apa yang korang boleh buat adalah, satu, korang boleh gunakan, kalau nak basuh je dekat air pun boleh. Okay, just buka air, cuci. Tapi main tak suka sebab bila main cuci, sink ni semua jadi hitam, kotor. Jadi rasa macam agak rimas lah, kan? Kita nak lipat lah toilet. Padahal like, toilet tempat syaitan lipat kan? Kita boleh lepak tu ni. Okay. Yes, jaga makanan sebab kalau Mariam sendiri sebenarnya Mariam memang agak menjaga pemakanan. Mariam tak makan junk food lah. Even anak-anak pun Mariam tak bagi makan junk food. Dan Mariam juga ambil juga suplemen untuk skin. Macam vitamin C tu Mariam ambil. Collagen pun Mariam ambil. And also Mariam makan apa? Antioxidant lah, Maria ambil Vivic sekarang ni. Tapi bulan ni, sebelum ni memang Maria ambil Shakely kan. Dah few years lah Maria memang makan Shakely punya. So bulan ni kita akan start keluarkan collagen kita sendiri. Maria pun dah sebulan lah. Sebab kalau bulan ni baru keluar, sebenarnya sebelum ni lagi Maria dah start makan lah kan. Okay, kena makan dulu, okay, kena try dulu. So dah 1 month Maria pakai, makan, rasa memang sangat okay lah. Lepas tu Mariam memang hari-hari akan minum protein, okay, protein drink. Macam dulu Mariam biasa minum ESP, tapi sekarang Mariam dah beralih lah kepada kita punya pea protein. Tapi semua ni tak keluar lagi tau, Mariam je lah yang special dapat rasa semua ni. Lepas tu vitamin C Mariam masih makan vitamin C shake ni. Memang hari-hari Mariam makan lah benda tu, because semua benda ni dia kaya in antioxidant. Antioxidant ni bila kita makan masalah sistem kita, dia akan melawan segala free radicals. Kalau orang tanya free radicals datang dari mana, itulah kita makan benda-benda merapu tu semua menghasilkan free radicals. Kita stress pun akan menghasilkan free radicals. Sebab tu kena pastikan kita ni sentiasa happy. Kalau kita macam ada banyak masalah ke apa kan, kena cari jalan macam mana nak buatkan kita happy. Jangan stress-stress, because kalau kita stress, penat, muka kita akan penuh naik dengan jerawat. Okay? Badan kita akan banyak free radicals, kita akan selalu rasa letih, tak segar kan. So janganlah elakkan daripada benda macam tu. So apa korang boleh buat lah, korang boleh ambil satu tisu, basahkan lah. Okay. Macam mana mana basahkan. Tak sabar tengok aku lah. Tak sabar ni. Okay, boleh lah. Nampak tak? Collagen lah. Collagen dah nak keluar dah, dah nak siap dah. Dah berapa bulan dah Mariam tempah collagen tu. Lama tau sebab nak dapat dia punya apa ni, dia punya kelulusan.
Ha, siapa yang ada kat sini make sure korang share. Kalau nak terus cuci kat muka pun, especially kalau korang yang cuci kat sink toilet ke kan, sink dapur kan, boleh lah sebenarnya. Tapi sebab malam cuci dekat toilet, jadi malam rasa sayang. Macam malam-malam lah toilet ni nanti kotor, hitam. Okay, apa yang mana nak cerita ni sebenarnya? Okay, bila dia dah kering kat bahagian ni, mana pernah cerita dekat dalam apa ni, dekat dalam clay mask ni, dia ada macam biji-biji kan. Bila kita pakai tu, dia ada macam biji-biji. Sebenarnya sebab lavender buds tu memang kita blend halus, and also dia punya oat tu pun kita blend halus. Tapi bila kita pakai, dia still ada rasa biji-biji tu. Okay, benda yang macam mana korang nak manfaatkan benda ini as a scrub adalah, okay, bila dia dah kering macam ni, boleh basahkan sikit kita punya tangan. Ini tips eh, boleh basahkan kita punya tangan. Okay, letak kat sini bagi dia basah sikit, kita boleh start urut. Sebab kat sini adalah kawasan yang selalu banyak yang pores besar dan banyak blackhead lah. Okay, so start urut je, urut lembut. Masalahnya jangan urut macam kasar-kasar tau, macam nak tercabut kulit tu kan. Setengah orang dia suka macam tu. Macam tu tanya, kenapa ya kulit jadi merah? Kita tanya dia urut macam mana, dia kata memang dia setal-setal. Ni bukan lantai toilet ke nak setal ni kulit muka kita. Urut lembut-lembut je. Urut lembut-lembut untuk buang lah. Lepas tu kalau Mariam nak buat macam ni, Mariam punya style, Mariam suka tegangkan dia. Lepas tu Mariam urut. Okay, sebab nak bagi pos dia tu tengah lah. Okay, start umur berapa? Sebenarnya boleh konsum vitamin C. Kita orang start konsum daripada kecil. Dia tengoklah dos dia. 2 tahun ke atas dah boleh. Tapi dos yang memang budak-budak. Kadang-kadang kan ada vitamin kat luar yang memang untuk budak-budak tu kan. Bolehlah start bagi. Dia ikut dos. Okay, ikut dos. Kalau kecil-kecil tu dos dia tambahannya sikit je lah. Tapi kalau anak kita memang jenis rajin makan buah semua, tak nak bagi vitamin C pun tak apa. Benda supplement, sebabnya kalau mana tanya kan, siapa kat sini hari-hari makan fresh fruits? Mesti ramai yang sebenarnya tak makan kan? So makanlah vitamin C tu. Kalau korang memang jenis rajin makan fresh fruits hari-hari, tak payah makan dah vitamin C. Banyak dah dapat, cukup dah. Okay, daripada buah. Okay, so boleh buat macam ni lah. Untuk urut lah. Untuk buang ni. Lepas tu kita boleh start lah. Okay. Sental eh. Sental tercabut kulit. Okay. So kalau buat macam ni, tak adalah sink kita ni kotor hitam. Oops. Kalau tak buat macam ni, nanti sink kita jadi hitam. Madam ni jenis yang ni sikit, tersiji sikit, tak suka kotor ni. Okay, bila kita ni. Oh, tonyong MFT pula. Apa guna? Jangan tonyong. Macam ni. Kalau korang malas lah buat macam ni, korang cakap ke muka tu macam ambil wuduk. Okay, okay juga sebenarnya. Okay. Tak puas hati Mariam tengok dekat ni. Sebab kalau tengok kacang ni besar kan, ni tengok kat skin ni macam tak nampak apa benda je Mariam buat ni. Lagi sikit, lepas tu kita boleh basuh muka dah. Tu dengar dah, dengar tak tu? Dah ada orang start kat luar dah. Mariam tu memang ramai bodyguard. Okay, bodyguard-bodyguard kecil yang asyik spot check dia tadi. Mami tengah buat apa tu? Okay, bila dah macam ni, korang dah boleh bilas muka lah. Kalau macam mana, Mariam memang akan bilas muka dengan air suam. Okay, air suam yang korang dah ni tadi kan. Ayo cuci muka dulu lah. Okay, cuci muka ni sama macam korang ambil wudu lah. Okay, tak ada teknik special okay nak cuci muka.
Okay. So, macam mana yang kata tadi, macam mana lepas kita pakai detox clay mask, kita nak pakai face oil. Okay. Caranya adalah, kita boleh ambil towel ni tadi, kita dab muka kita, jangan tonyo dab muka kita. Macam mana kata tadi, kulit muka kita ni bukan berus lantai untuk kita berus-berus. Okey, lepas dah kering, korang akan rasa nampak kan muka mana macam merah bertumpuk-tumpuk. Muka mana memang jenis sensitif lah. Kalau macam ni, dia makan bertumpuk sini, tumpuk-tumpuk merah lah. Kadang-kadang, lepas kita cuci muka, kita akan nampak muka kita macam apa ni, dia macam warna ni tak sekata, tak cantik kan. So macam mana kita nak cantikkan balik? Okey, ini adalah cara untuk hilangkan hitam ataupun blackhead lah. Okey, Mara akan gunakan face oil. Mara letak sikit je tau, dalam satu atau dua titik je. Memang sangat sikit. Sebab tu face oil ni boleh tahan 2 bulan. Okey. So Mara letak sikit kat sini. Lagi satu Mara nak ingatkan, ramai orang bila dia guna face oil ni, dia akan ambil ni, dia letak dekat sini. And dia sentuh-sentuh kulit dia. Jangan sentuh kulit dengan benda ni tau. Benda ni jangan disentuh. Sebab bila kita dah sentuh, muka kita ada bakteria. Jadi bila kita masuk balik dalam ni, sebab tu face oil kita cepat rosak. Okay. Benda ni memang untuk dititiskan je. Jangan disentuh kat muka tau. Okay, so sekarang ni, Mara bukan nak pakai face oil semua. Mara nak pakai dekat area ni yang akan ada banyak whitehead, blackhead. So apa yang kita boleh buat lah? Okay, kita buat macam ni. Kita boleh urut. Urut bahagian ni untuk keluarkan. Nah, siapa yang memang ada ni, kita urut lama sikit. Urut, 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 urut. Okay, kita urut sini. Lagi satu kita urut sini lah. Tengah ni kan. Ini memang area yang ada whitehead, blackhead. Sebab ini, yang ni bukannya Mara pakai face oil untuk dibiarkan tau. Ini yang kita panggil oil cleansing method. Macam mana kita nak cuci muka dengan menggunakan oil. Okay, cleansing method. So, lepas tu apa yang kita boleh buat adalah, kita boleh ambil yang kita punya towel tu tadi. Kita yang kita lembab dengan air panas tu kan. Okay, lepas kita dah puas hati urut, kita boleh lap, wipe off. Okay, benda ni memang kena rajin buat lah. Especially seminggu sekali je pun. Kalau macam korang rasa muka ni dah start, di hujung minggu kan dah start rasa kera-kera, ada biji-biji kan. Sebab dah seminggu kita kumpul kotoran, hujung minggu kita boleh lap. Okay, kita lap. Dah kurang apa dah ni ya? Selama malam dah nak start kelas. Tak apa, malam dekat je main HQ tu. Dah lari sampai. Okay. So kita lap macam ni. Dia jangan tonyo-tonyo macam tu tau. Dia macam kita urut ke kita. Kita urut macam ni. Okay, kita urut macam ni. Lepas tu kita urut macam ni. Okay, biji bawah mata tu kena tengok sebab apa. Kalau biji bawah mata tu disebabkan kolesterol, maksudnya memang kita kena mengurangkan. Kena jaga makanan dan mengurangkan level kolesterol dalam darah lah. Tapi tengoklah sebab apa biji tu. Ada banyak cara. Okay, so lepas dah urut macam ni, dah habis kan, dah cuci, puas hati. Kadang-kadang bila kita urut tu, kita akan rasa kat tangan kita berbiji-biji. Dia start keluar lah. Yang benda tu. So kita boleh basuh muka kita balik untuk kita cuci dengan sabun lah. Okay. Tak apa, dekat je rumah kita orang. Ni sabun eh. Mana ambil sabun eh. Sabun ni lah. Sabun MJ. Hari tu ada orang tanya. Dia kata boleh tak dia nak tukar. Dia nak pulangkan dia punya sabun MJ ni. Dia kata sebab bila dia pakai tak berbuih-buih. Okay. So Mana nak bagi tahu, jadi dia ingatkan defect. Mana kata tak. Memang sabun MJ ni tak berbuih. Tapi bila kita pakai, kita akan rasa macam, apa ni, satu dia akan rasa macam minyak sikit sebab dia nak moisturize yang kita. Lagi satu dia ada rasa biji-biji sikit. Okay. So sama sabun ni pun ada semua orang dia ingat macam cuci muka ni macam cuci baju. Dia tonyo lama-lama tonyo sekuat hati sampai kulit naik merah, naik ruam semua kan. Dan kering. Sabun ni lebih kurang je. Kita punya ni bukannya ni. Tadi kan kita dah cuci dengan face oil. So sekarang ni kita nak cuci dengan sabun je lah. Nak adjust, nak buang. Okay, macam ni. Inilah rutin Sunday morning. Okay. Tak payah pakai makeup dah lepas tu kat rumah. Muka nampak fresh je. Okay, macam ni je. Dia tak ada macam buih-buih macam pakai apa, shower cream tu tak eh. Dia face oil tu dia suruh duduk. Pakai sikit je, jangan pakai banyak. Bila pakai banyak, muka kita akan rasa macam apa? Kadang-kadang kita berlemuih. Dia rasa macam tak sedap lah.
Okey, lepas tu korang cuci muka macam ni. Okey. So tahu eh? Ah, simple je lah. Cuci tu dengan air biasa juga. Terulang lah. Kalau mana-mana suka cuci dengan suam. Tu jangan panas sangat. Okey. Lepas tu, bila dah settle macam ni. Okey, dah settle. Ini je kita punya rutin Sunday morning. Okey. Semua faham eh? Macam mana cara nak pakai. Kalau tak faham, boleh tengok balik benda ni. Siapa yang belum share, boleh share. Lepas kita dah pakai ni, kita dah dab-dab kering. Again, mana kata jangan tonyuh. Muka kita ni bukan kita kena tonyuh-tonyuh-tonyuh macam tu. Bukan. Kita bukan cuci kereta, bukan cuci lantai, bukan cuci baju. Kita mencuci muka. Okey. Muka kita ni tak adalah kotornya macam macam kotor baju ke kotor lantai ke. Tak kan? So, kita dab-dab-dab-dab macam tu. Lepas tu, kita dah boleh terus pakai serum. Okey. Kadang-kadang minum muka kita, lepas kita basuh dia jadi merah, bertumpuk-tumpuk, nampak kulit macam tak apa rata tu. Pakai serum-serum tu akan buatkan muka kita nampak sekata pula lepas tu. So basically tu je lah yang mana nak share hari ni. Mana pun nak bersiap dah nak buka kelas dengan Izan. Jumpa dekat sana. Mana harap bermanfaat lah hari ni. Dah ajar korang macam mana cara nak gunakan detox clay mask. Macam mana cara nak bancuh. Macam mana cara terbaik. Lepas dah guna clay mask dah kering nak cuci. Boleh pula urut untuk buangkan blackhead, whitehead. Lepas tu dah cuci dengan air, boleh pula gunakan face oil pula, urut dengan face oil, wipe off dengan towel. Dan lepas tu terus cuci dengan sabun, settle. Okay? Buat benda ni seminggu sekali je, jangan buat hari-hari. Sebab kalau hari-hari guna clay mask, nanti kulit kita jadi kering. And boleh pelbagaikan resipi clay mask tu macam-macam boleh. Nak letak yogurt boleh, susu boleh, nak blend buah boleh, nak letak apple cider vinegar boleh. Macam-macam lah, apa-apa terpulang pada masing-masing. Alright, tu je mana share hari ni. Okay, thank you very much for watching. Okay, bye.